بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Allah masih lagi memberikan kita keizinan, kesempatan dan peluang sampai ke saat ini, pada pagi hari ini, dapat kembali untuk kita menyambung majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kitab Arba'in fi Mabanil Islam wa Qawaidil Ahkam, iaitu yang lebih dikenali sebagai kitab Arba'in An-Nawawiyah, yang disusun oleh Al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Sarah, atau lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah, dalam usia yang sekitar 45 tahun. Dengan kitab ini sungguh kita telah meraih banyak sekali faedah-faedah yang sangat bermanfaat dalam rangka untuk kita membentuk kepribadian Muslim yang mukmin, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana hadis-hadis ini merupakan wasiat-wasiat Nabi SAW yang sangat berguna untuk pembentukan pribadi yang memiliki akidah yang sahih, memiliki ibadah yang benar, dan akhlak yang sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Nabi SAW untuk kita berjalan di atasnya. Pagi ini kita akan kembali menyambung penjelasan masih lagi pada hadis yang sama, iaitu hadis yang ke-18. Dan ini merupakan siri yang ketiga, yang terakhir di dalam menjelaskan hadis ini, yang mana hadis ini mengandungi 3 penjelasan yang paling utama, iaitu yang pertamanya adalah hak seorang hamba kepada Allah, iaitu perintah agar bertakwa kepadanya, dan sudah berlalu penjelasannya pada majlis yang pertama. Kemudian hadis ini menjelaskan tentang kewajipan seorang mukallaf, iaitu seseorang, ini hak pribadi yang wajib dia tunaikan, iaitu hendaklah dia melakukan amal-amal ketaatan bagi menghapuskan amal-amal kejahatan. Iaitu seorang insan itu dia tidak bebas, dia tidak maksum daripada melakukan kemaksiatan, kerana Allah jadikan kita sering saja melakukan kesilapan, dan Allah inginkan kita agar setiap kesilapan-kesilapan yang dilakukan itu hendaklah ditinggalkan, digantikan dengan kebaikan-kebaikan. Karena al-insan, mereka sering lupa dan sering pula melakukan kesalahan. Sebagaimana sabda Nabi SAW, kullu bani Adam khata' wa khairul khatta'i at-tawwabun. Semua anak Adam itu melakukan kesalahan,
Tetapi sebaik-baik pelaku kesalahan adalah mereka yang sentiasa bertaubat kepada Allah, iaitu telah terjatuh mereka ke dalam kemaksiatan, kemudian mereka bertaubat, istighfar, kembali memperbaiki diri. Dan itulah perjalanan mereka sehinggalah mereka menuju kepada benar-benar melakukan ketaatan dan meninggalkan segala kemaksiatan. Itu juga telah berlalu penjelasannya. Dan sekarang kita akan masuk penjelasan bahagian ketiga daripada hadis Nabi SAW ini, iaitu yang berkaitan dengan perintah Nabi SAW agar bergaul sesama manusia dengan akhlak yang mulia. Dan ini adalah salah satu daripada 3 hal yang berkaitan dengan pokok-pokok ajaran Islam yang dijelaskan di dalam hadis Nabi SAW pada hadis yang kedua di dalam Arba'in An-Nawawiyah ini, iaitu Islam, iman dan ihsan. Jadi ihsan itu adalah hal yang berkaitan dengan akhlak dengan Allah Ta'ala dan akhlak sesama manusia. Dan ia merupakan salah satu perkara yang sangat agung. Dan inilah di antara merupakan misi utama Nabi SAW setelah menjelaskan hal yang berkaitan dengan akidah, hak-hak Allah Ta'ala, kemudian menjelaskan tentang hak-hak sesama manusia, iaitu setiap diri hendaklah berusaha untuk menghiasi dirinya dengan akhlak yang mulia. Baik, ini gambaran-gambaran sinopsis secara umum terhadap hadis yang masih lagi kita mengambil faedah daripadanya. Baik, kita baca dulu hadis itu, kemudian kita akan jelaskan bahagian yang ketiga daripada hadis ini. Daripada qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, an Abi Zarin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasan wa fi ba'din nusх hasanun sahih. Dari Abu Zar Jundub bin Junadah dan Abu Abdurrahman Muaz bin Jabal radhiyallahu anhuma, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, bertakwalah kepada Allah dimanapun engkau berada, dan iringilah perbuatan burukmu dengan kebaikan. Nescaya kebaikan itu akan menghapuskan keburukan tersebut. Dan bergaullah sesama manusia dengan akhlak yang mulia, akhlak yang terpuji. Hadis riwayat At-Tirmizi, dan beliau berkata hadis ini adalah hadis yang hasan. Dan di sebahagian nuskhah disebutkan hadis ini hasan sahih. Baik, sekarang kita langsung saja masuk perkataan Nabi SAW, iaitu bahagian yang ketiga daripada 3 bahagian, iaitu wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, iaitu dan bergaullah, berinteraksilah, bermuamalahlah sesama manusia dengan akhlak yang mulia. Baik, akhlak adalah merupakan sifat yang wajib ada bagi setiap diri seorang insan. Dan Allah Ta'ala mengingatkan kita supaya setiap diri memiliki akhlak. Apa makna akhlak? Akhlak ini secara mudahnya adalah personality seseorang, iaitu karakter yang dia bawa, yang terhasil daripada seluruh gabungan anggota tubuh badannya, sama ada dari segi ucapan, dari segi perbuatan, atau seluruh tingkah lakunya yang kelihatan. Dan itu akan kelihatan apabila dia berinteraksi dengan persekitarannya, manusia, dengan persekitaran, dengan Allah Ta'ala dan seumpamanya. Jadi para ulama menyebutkan akhlak ini adalah bunga diri. Akhlak ini adalah kepribadian seseorang, iaitu yang terhasil daripada gabungan akidahnya dan ibadahnya, maka akan nampaklah akhlaknya. Jadi akhlak adalah satu cakupan yang sangat luas, dan dia nampak hidup atau matinya akhlak itu adalah kepada penampilan dan interaksinya dengan orang lain. Dan para ulama mendetailkan tentang akhlak ini dalam pelbagai perspektif. Contohnya Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata, berakhlak mulia, contoh dari satu perspektif, kita ingin menilai akhlak seseorang, bagaimana dia berinteraksi dengan manusia. Contohnya, bagaimana boleh kita lihat
sama ada akhlak itu mulia atau tidak, yaitu akan terwujud bila dia berinteraksi dengan manusia. Itu akan kelihatan contoh dari sudut dia menyambung tali silaturahim dengan orang yang memutuskannya darinya. Itu akhlak yang mulia. Menghubungkan silaturahim dengan orang yang memutuskannya. Jadi dia menyambungnya. Walaupun orang itu memutuskannya. Kemudian seperti juga dia mengucapkan salam pada seseorang. Itu juga adalah akhlak yang mulia. Ketika dia bertemu dengan sesiapa saja, dia pasti akan mulai dengan salam dan wajah yang ramah. Begitu juga dia menghormati seseorang. Tak kira kedudukan orang itu, orang miskin, orang susah, orang payah, berkedudukan, tidak berkedudukan, ada pangkat, ada jawatan, dikenali atau tidak dikenali, dia tetap menghormati seseorang itu dengan yang terbaik mungkin. Kemudian mendoakan seseorang. Ini akhlak yang mulia, khusus ketika orang itu tidak ada di depannya. Memohon ampun untuknya, memuji kebaikannya, dan menziarahinya. Dan banyak lagi hal-hal yang berkaitan dengan perbuatan-perbuatan yang mengembirakan seseorang. Yang apabila perlayanan yang diberikan itu adalah perlayanan yang terbaik, maka seseorang itu akan merasa dia dihargai, dia diberikan perhatian dan sebagainya. Jadi akhlak mulia ini adalah satu perbuatan yang mendatangkan kebaikan bagi orang lain. Itu secara mudahnya. Lisannya terjaga dan sebagainya. Manakala salah seorang ulama, iaitu Yusuf bin Athbat rahimahullah, dia menyebutkan bahawa akhlak mulia itu terangkum dalam 10 perkara. 10 perkara yang paling pokok. Itulah dia akhlak mulia, daripadanya bercabang. Yang pertama, tidak suka memperbesar-besarkan perbezaan pandangan, pendapat. Tak suka berjidan. Tak suka berkelahi, bergaduh. Kemudian yang kedua, bersikap adil. Adil terhadap kawan, adil juga terhadap lawan. Yang kedua, menjauhkan diri daripada keramaian, dari keadaan yang tidak berfaedah. Perkara-perkara yang tak berfaedah, berkumpul-kumpul, dan sebagainya. Yang keempat, memperbaiki apa yang terlihat tidak baik. Perkara-perkara yang tidak baik, maka dia memperbaikinya. Yang kelima, tidak segan untuk meminta maaf jika dia melakukan kesilapan. Yang keenam, tabah menghadapi segala kepedihan dan kesulitan, ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketujuh, jika menghadapi sebarang kegagalan, dia tidak menyalahkan orang lain. Bahkan dia menyalahkan dirinya dan bermuhasabah diri. Contoh, ketika dia diuji dengan kesulitan, kepayahan, musibah, maka dia akan kembali kepada dirinya, tidak kepada orang lain. Yang ke-8, dia sentiasa mencari-cari melihat kekurangan dirinya, bukan kekurangan orang lain. Tidak sebaliknya, sebagaimana ada orang bangun-bangun pagi hari mencari aib orang lain, mendedahkan aib orang lain. Dia lupa terhadap aib dia yang tak terhitung banyaknya. Yang ke-9, iaitu dia murah senyuman, kepada semua orang, tak kira siapa. Ini perkara yang paling mudah dilakukan. Tak perlu kos apa-apa, tapi sulit untuk dilaksanakan, kecuali orang-orang yang diberikan kemudahan oleh Allah. Yang ke-10, iaitu dia bertutur kata dengan tutur kata yang paling baik. Dia menyantuni sesiapa saja, memiliki keluruhan budi yang sangat agung. Ini di antara bagaimana para ulama membuat rumusan-rumusan sebaik mungkin. Sedangkan cakupan akhlak ini tersangat luas. Iaitu bahasa mudahnya, akhlak ini adalah cerminan diri, iaitu lahir daripada hati yang bersih, maka akan keluarlah akhlak-akhlak yang agung. Dan sungguh, sebagian ulama pula mengatakan bahawa akhlak yang baik itu segala sifat-sifat terpuji, seperti menahan marah, menahan gangguan, memberi bantuan, bersabar terhadap gangguan orang lain, tidak mengganggu orang lain, berkorban terhadap orang lain, dan tidak melakukan kezoliman-kezoliman dan seluruhnya. Jadi akhlak ini cakupannya luas. Luasnya bagaimana? Iaitu ketika mana Allah Ta'ala memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau
Ya, Muhammad memiliki akhlak yang agung. Apa makna akhlak yang agung yang daripada Nabi SAW ini? Yaitu apa yang termaktub di dalam Al-Quran seluruhnya. Ya, wa kana khuluqul Quran. Ya, wa kana khuluquhul Quran, kata Aisyah radhiyallahu anha. Adalah Nabi SAW itu akhlaknya adalah Al-Quran. Jadi apabila Nabi SAW itu adalah akhlaknya Al-Quran, maka hendaklah kita mempelajari ya tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan cara yang tercepat, yang terpantas, yang terbentang luas adalah dengan mentadaburi ayat-ayat Al-Quran. Dan pasti kita akan temui di dalam Al-Quran perintah untuk mencontohi Nabi SAW. Dari sudut apa? Ya, berbagai sudut, termasuk di dalamnya tentang akhlak Nabi SAW. Allah Ta'ala berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada diri Nabi SAW suri teladan, contoh terbaik. Ya, bagi siapa? Bagi kita. Ya, iaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah. Ya, dan hari kiamat, dan yang banyak mengingati Allah. Jadi faedahnya, barang siapa yang menjadikan Nabi SAW sebagai contoh teladan, dan itu memang diwajibkan, itu kewajipan yang tiada pilihan, maka mereka akan meraih 3 perkara Allah akan beri kepada mereka bila mereka menjadikan Nabi SAW contoh teladan dari seluruh aspek keagamaan dan kehidupan, akidah, ibadah, akhlak, muamalah, dan apa saja mereka berusaha untuk mencontohi Nabi SAW, ya, menjadi berjalan menuju seperti akhlak Nabi SAW. Ya, sebagaimana yang sedang kita bincangkan bahagian ketiga. Apakah yang mereka akan raih? Mereka akan mendapat rahmat daripada Allah. Ya, dan mereka akan selamat di negeri akhirat. Dan mereka Allah kurniakan iaitu mengingati Allah di sepanjang masa. Ini nikmat yang sangat agung. Sebab itu setiap Muslim wajib mempelajari perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam dari semua sisi kehidupannya. Ya, bagaimana Nabi SAW berakhlak, beradab ya terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Nabi SAW beradab sesama kaum muslimin. Bagaimana Nabi SAW berakhlak dengan ahli keluarganya. Bagaimana Nabi SAW berakhlak bergaul dengan para sahabatnya. Dan bagaimana Nabi SAW berakhlak dengan ya manusia seluruhnya. Dan ini adalah perkara yang sangat jelas yang akan kita temui di dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Dan kita telah mempelajari sebahagian daripadanya ketika kita membacakan ya hadis-hadis daripada Syama'il Al-Muhammadiyah itu. Bagaimana kita lihat akhlak Nabi SAW, bukan saja dengan manusia, bukan saja dengan isterinya, tetapi juga dengan makanan, minuman, ya, cara tidur Nabi SAW, cara berjalan Nabi SAW, cara bercakap Nabi SAW, cara menyikat rambut Nabi SAW. Ya, detail seluruhnya dipaparkan oleh Nabi SAW. Tugas kita adalah mengikuti dan mencontohi. Itulah kewajipan kita kepada Nabi SAW, iaitu Nabi adalah abduhu wa rasul. Abdun la yukzab. Wa rasuluhu adalah iaitu ya, membenarkannya. Ya, dan wa yuttaba'. Ya, membenarkan dan mengikuti. Ikut Nabi SAW sebagai role model. Khususnya yang berkaitan dengan perbahasan kita yang ketiga dari hadis ini, iaitu akhlak. Baik, kalau kita lihat daripada ayat-ayat Al-Quran, berakhlak mulia adalah perintah daripada Allah Ta'ala. Banyak ayat-ayatnya. Contoh, dalam surah Al-Baqarah ayat 83, Allah Ta'ala berfirman, La ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Janganlah kamu menyembah selain Allah, dan berbuat baiklah terhadap kedua orang tuamu, kaum kerabat, anak-anak yatim, dan orang-orang miskin. Dan bertutur katalah yang baik kepada manusia. Ini semuanya adalah akhlak, yaitu akhlak kepada Allah dengan beribadah kepadanya dengan benar. Berakhlak kepada manusia dimulai dengan kedua ibu bapa, kaum kerabat, iaitu siapa yang ada hubungan kekerabatan, adik-beradik, sepupu dan sebagainya. Anak-anak yatim yang memerlukan perhatian kerana mereka telah kehilangan ayah tempat bergantung.
Orang miskin yang susah, hendaklah disantuni mereka. Ambil tahu keadaan mereka. Ya, dekati mereka dan bantu mereka. Ya, bantu mereka agar dapat keluar daripada kemiskinan dan tidak bergantung pada orang lain. Dan bertutur katalah yang baik pada manusia. Ini semuanya adalah akhlak yang sangat agung. Jadi, ya, akhlak yang sangat agung ini sungguh besar. Ya, dan dia cakupannya sangat luas, bagaimana yang kita sebut, ya, seluas, ya, seperti laut yang luas, lebih luas daripada itu. Sebab itu orang-orang yang memiliki akhlak yang agung, sungguh dia akan mendapat kecintaan daripada Allah dan kecintaan daripada manusia. Ya, cuba lihat, walaupun dia bukan seorang Muslim, akhlaknya bagus, baik, menakjubkan, kita sangat terkesima dengan akhlaknya itu. Ya. Jadi Allah memerintahkan hamba-hambanya agar bersikap santun. Ya, contoh santun terhadap, ya, orang yang memiliki kekedekatan atau kejauhan, hatta terhadap musuh, tetap diperintahkan untuk berakhlak mulia. Sebagaimana Allah perintahkan pada Nabi Musa AS dan Nabi Harun AS, iaitu perintah berdakwah kepada Fir'aun yang zalim, jahat, ya, yang tidak memiliki peri kemanusiaan. Namun ketika Allah memerintahkan dua rasul ini, ya, Allah perintahkan dengan faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Maka berbicaralah engkau berdua kepada Fir'aun itu dengan kata-kata yang lemah lembut. Mudah-mudahan dia sedar atau takut. Padahal dia zalim, dia jahat. Ya. Dia menjadikan Bani Israel itu sebagai hamba-hambanya. Ya. Padahal Bani Israel itu Allah muliakan mereka dengan Rasul. Datang Nabi Musa AS untuk menyelamatkan mereka. Ya, tapi ketika mana Allah perintahkan Nabi Musa AS dan Nabi Harun AS memberikan peringatan, menasihati dengan cara lemah lembut. Padahal boleh saja menggunakan kaedah kekerasan dengan bahasa yang kasar kerana dia kafir. Kafirnya mencapai tahap kemuncak yang tidak ada bandingan. Sampai mengaku, ana rabbukumul a'la. Aku ni Tuhan kamu ni, yang tinggi. Sembah aku, ibadahi aku. Ya, aku adalah rajanya Mesir. Ya, kamu ini semua adalah hamba-hamba dia. Tu Firaun sampai tahap itu. Namun Allah perintahkan agar berakhlak mulia. Sebab akhlak mulia itu adalah fitrah manusia yang manusia sukai. Dengan itu dapat menjatuhkan ego Firaun yang jahat itu. Namun disebabkan kedegilan dan keingkaran, ya, Firaun enggan terhadap nasihat yang disampaikan daripada Nabi Musa AS. Ya, sehingga daripada peristiwa ini Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah berkata, seandainya Firaun itu berkata kepadaku, seandainya, nak tunjuk akhlak yang agung ni, sampai tahap itu kemuncaknya. Andainya Firaun itu berkata padaku, barakallahu fik. Firaun kata kat aku, semoga Allah memberkati engkau. Ya, nescaya aku akan jawab, wafika, juga untuk kamu. Namun dia telah lama mati. Ya, sebab Islam ajar kaedah kebaikan dibalas dengan kebaikan. Ya, kejahatan tak dibalas dengan kejahatan, kebaikan juga, supaya dia insaf dan mengambil pelajaran. Itulah akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia contohnya ketika kamu memiliki peluang, memiliki kesempatan, ya, terhadap orang-orang yang memusuhi kamu, kamu tidak menggunakan kesempatan itu untuk membalas, tapi kamu memaafkan. Itulah orang yang hebat, jiwa yang mulia. Dan itulah yang diajar oleh Nabi SAW. Nabi SAW memaafkan musuh-musuhnya. Ketika Nabi SAW memasuki kota Mekah, Fathul Mekah, Nabi SAW memaafkan musuh-musuhnya. Ya, siapa yang masuk ke masjid, tempat rumah ibadah, tempat rumah tokoh-tokoh tertentu, dan siapa yang datang menyatakan ketundukan, ya, siapa yang datang, ya, kemudian masuk Islam, semuanya Nabi SAW maafkan. Bahkan Nabi SAW, sebagaimana yang kita baca dalam Syama'il Al-Muhammadiyah itu, ketika masuk ke Fathul Mekah, Nabi SAW memakai pakaian, ya, pakaiannya yang biasa, tidak memakai pakaian perang. Padahal itu adalah, ya, situasi perang. Masuk dalam keadaan tawaduk, tertunduk di atas untanya. Dia nak menunjukkan betapa akhlak yang sangat agung. Padahal Nabi SAW berada di pihak yang menang. Ya, yang ketika itu kaum kafir musyrikin berada pada tahap yang paling hina. Kerana dulu mereka sombong, takbur, menindas, ia mengejar-ngejar kaum muslimin.
Sekarang mereka berada di puncak kehinaan, tapi Nabi SAW masuk dalam keadaan bukan dalam keadaan kesombongan, meninggi diri. Ya, sekarang giliran aku. Dulu kamu menghina, ya, meremeh, menentang, menyiksa. Sekarang giliran aku, siap kamu. Tapi tidak, Nabi SAW menunjukkan tawaduknya yang sangat tinggi, ya, merendah diri, sehingga terkasimalah orang-orang kafir musyrikin itu melihat akhlak Nabi SAW yang sangat agung. Berbeza dengan kita. Bila ada kesempatan, kita akan cari jalan. Ataupun ketika kita dikenakan tindakan kezaliman, dalam hati kita bergumam, tak apa, hari ini giliran kau, nanti giliran aku, kau siap. Nabi SAW tidak menunjukkan contoh demikian. Dan ini sungguh satu akhlak yang agung. Yang itu jugalah yang ditunjukkan oleh para ulama Rabbani yang berjalan di sepanjang zaman. Walaupun mereka dipenjarakan, ya, tetap mereka memiliki keluhuran budi yang sangat tinggi. Mereka memaafkan musuh mereka. Sebagaimana contoh yang pernah kita berikan, seperti Ibnu Taimiyah rahimahullah yang dipenjarakan oleh sebab fatwa para ulama yang tidak bersama dengannya. Namun ketika dia keluar daripada penjara, memiliki peluang keemasan ketika ditawarkan oleh sultan, tapi dia memaafkan seluruh ulama-ulama tersebut. Padahal boleh saja dia menasihati raja untuk dijatuhkan hukuman. Sekurang-kurangnya semua ulama yang memfatwakan dia itu, bahkan ada di antara mereka memfatwakan kafir, halal darahnya untuk dibunuh. Boleh saja sekurang-kurangnya dia mengatakan pada sultan, penjarakan mereka semuanya seperti mana engkau memenjarakan aku. Tapi tidak. Dengan jiwanya yang besar, akhlaknya yang mulia, beliau rahimahullah memaafkan seluruh para ulama yang telah menjatuhkan hukum terhadapnya. Begitu juga di antara ulama di zaman kita yang dekat sekali, iaitu Buya Hamka rahimahullah. Ketika beliau keluar daripada penjara, ya, ketika itu, ya, presiden itu yang asalnya rakan dia, yaitu Presiden Soekarno, Presiden Indonesia yang pertama, ya, kalau tak silap Soekarno, ya, semoga Allah mengampuni. Dialah yang memenjarakan Buya Hamka ke dalam penjara. Tetapi ketika dia keluar penjara, ya, Presiden Soekarno pernah mewasiatkan kalau dia mati, dia minta Buya Hamka lah yang menyolati jenazahnya. Menakjubkan. Dan itu ditunaikan amanah itu. Ya, wasiat itu ditunaikan oleh Buya Hamka rahimahullah. Dan dialah yang menguruskan, dan dia dah yang menjadi imam ketika mana Soekarno meninggal dunia. Padahal Soekarno telah menyumbatkan dia ke dalam penjara. Ya. Dan ketika orang bertanya kepadanya, kenapa Buya, ya, menjadi imam menyolati jenazahnya, dia kata apa? Ya, bukankah dia telah melakukan kesalahan kepada engkau, memenjarakan engkau? Ini bahasa secara makna. Lalu dia kata, sebenarnya aku berterima kasih, ya, kepada Soekarno yang telah memenjarakan aku. Sebab apa? Sebab aku berada di penjara lah, maka aku dapat menyelesaikan menulis kitab tafsir yang kemudian diberi nama Tafsir Al-Azhar. Masya Allah, sungguh hebat akhlak yang ditunjukkan. Ya, padahal boleh saja ketika itu dia tidak menunaikannya, sebab itu adalah musuhnya. Tapi para ulama memberikan keuzuran pada musuhnya. Barangkali dia telah tersilap di dalam ijtihadnya. Inilah orang yang memahami tentang, yang beriman dengan betul, dengan benar terhadap takdir ketentuan Allah. Tidak pernah menyalahkan sesiapa. Ya, mereka redha dengan takdir Allah kerana mereka tahu di dalam takdir Allah itu terkandung banyak kebaikan. Ya, seperti mana Allah datangkan kita COVID-19 ini. Kalau kita lihat dari sudut sisi negatif, tentu kita akan banyak lihat kekurangan, keburukan. Tetapi kalau kita lihat dari sudut positif, ada hikmah, maka kita akan temui banyak je hikmah-hikmah, faedah-faedah yang Allah datangkan kepada kita. Jadi lihat dari sudut itu. Sebab itu, di antara akhlak yang mulia adalah pemaaf. Sebab itulah Allah Ta'ala memerintahkan kita, khuzil afwa wa'mur bil ma'ruf wa'arid anil jahilin. Tengok Allah perintah kepada Nabi SAW, jadilah pemaaf dan suruhlah orang mengerjakan perkara yang ma'ruf, serta jangan pedulikan orang-orang yang bodoh. Baik. Jadi Nabi SAW, ya, memberikan nasihat dan wasiat yang sangat banyak dalam hal akhlak yang agung. Ya, contohnya Nabi SAW menyebutkan, akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqan al-muwatti'una aknafan alladhina ya'lifuna wa yu'lafuna wala khaira fi man la yu'lifu wa la yu'laf. Kaum mukminin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya, paling lapang dadanya,
paling mudah bersahabat dan disahabati. Tidak ada kebaikan kepada orang yang tidak bersahabat dan tidak disahabati. Tengok Nabi SAW sebut, orang yang terbaik, yang sempurna iman adalah baik akhlaknya. Apa contoh akhlaknya? Lapang dada. Ya. Betul ansur. Boleh menerima pandangan yang berbeza selama mana dia dalam ruang ijtihad. Ya, tapi tidak akan sekali-kali berkompromi dalam perkara yang pokok, yang tidak boleh berbeza di dalamnya. Begitu juga dalam hadis yang lain, Nabi SAW menyebut, inna khiyarakum ahasinukum akhlaqah. Sesungguhnya orang yang terbaik di antara kamu adalah yang paling bagus akhlaknya. Ya. Dan ya, di antara hadis yang agung yang menjelaskan tentang betapa besarnya faedah orang yang berakhlak ini adalah ya, berita gembira daripada Allah Ta'ala melalui lisan Nabi SAW. Ma syai'un athqalu fi mizanil mu'min yaumal qiyamati min khuluqin hasan. Wa inna allaha la yubghidul fahishal badhi. Tidak ada sesuatu yang paling berat dalam timbangan amal seorang mukmin pada hari kiamat melebihi akhlak mulia. Sesungguhnya Allah membenci orang yang berbicara kotor lagi keji. Ya. Dan di dalam hadis lain Nabi SAW menyebutkan, innan nasa lam yu'tau syai'an khairan min khuluqin hasan. Sesungguhnya manusia tidak dikaruniai sesuatu yang lebih baik daripada akhlak yang mulia. Ya, sebab itu akhlak mulia memberi pengaruh yang sangat cepat pada seseorang. Banyak orang terpengaruh dengan seseorang, dengan satu ajaran, walaupun dia sesat, disebabkan oleh terkasima dengan akhlak yang bagus. Baiknya, lembutnya suara dia, ya, sopan santunnya, Masya Allah, sehingga menyebabkan kita pun malu. Ya. Dengan itu orang tertarik, ya, tanpa melihat kepada akidahnya, tanpa melihat kepada ibadahnya yang banyak bertentangan dengan syariat. Tapi cepat sekali orang tertarik dengan akhlaknya yang baik. Ya, disambutnya kita dengan baik, dipeluknya dengan mesra, dihidangkan makanan yang enak-enak, diberikan lagi buah tangan dan sebagainya. Akhirnya kita terpengaruh dengan dia. Ya, maka kita pun ikut ajarannya. Ya, padahal dia adalah pelaku bid'ah, tapi dia menang dari sudut akhlaknya. Betapa banyak orang yang hebat tauhidnya, belajar, ya, pelbagai kitab akidah selesai dia, khatam. Ibadahnya Masya Allah, jaga dia. Ya, terjauhi daripada dia seluruh perkara bid'ah walaupun kecil. Tapi akhlaknya buruk. Jadi orang tidak mendekatinya. Walaupun akidahnya benar, ya, ibadahnya benar, tapi orang tak tertarik kepadanya. Kenapa? Lisannya jahat. Ya, bahasanya kesat, tajam. Ya. Muamalahnya tidak menarik. Penampilannya tidak menarik. Kasar. Maka bagaimana orang akan datang kepadanya? Sebab itu khusus bagi orang yang berdakwah, hendaklah dia memiliki ketiga-tiga perkara itu sekaligus secara sempurna, menuju kesempurnaan. Akidah yang sahih, ibadah yang sahih, akhlak yang sahih. Maka sempurnalah dia. Sebab itu Nabi SAW menjelaskan tentang dirinya. Innama bu'istu liutimmima makarimal akhlak. Ya, sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ya, Nabi SAW bukan hanya berbicara, tetapi Nabi SAW menjelaskan, menunjukkan bukti. Kita lihat bagaimana Nabi SAW bermuamalah, ya, dengan orang-orang yang orang-orang, ya, yang memiliki kedudukan. Bagaimana Nabi SAW bermuamalah dengan orang-orang yang tidak memiliki kedudukan, apatah lagi orang-orang yang tidak berpendidikan, ya, seperti Arab Badui. Tengok, Arab Badui datang ke masjid Nabi SAW, ya, kemudian dikencing dalam masjid Nabi SAW. Kan ini akhlak yang buruk. Ya, para sahabat pun secara spontan memarahi Badui itu, ya, dan mengusirnya. Tapi Nabi SAW kata apa? La tazurimuh, da'uh, jangan kamu menghentikannya, biar dulu dia kencing. Ya, biarkan dia. Jangan kamu marah, jangan kamu halau, biarkan dia. Ya. Jadi para sahabat taat, biarkan. Ya. Lalu Nabi SAW setelah lelaki itu selesai melepaskan hajatnya, memanggil Badui itu. Ya, lalu Nabi SAW mengatakan, inna hazihil masajid la tasluhu li syai'in min hadal baul walal qazab. Innama hiya li zikrillahi ta'ala wassalah wa qiraatil Qur'an.
Indah tak? Lemah lembut tak Nabi SAW? Padahal dia melakukan perkara yang besar. Ya, kalau budak kecil pun solat kencing dalam masjid kita marah, ini orang tua, orang dewasa lagi. Kata Nabi SAW, ketahuilah, sesungguhnya kencing atau membuang yang najis lainnya dalam masjid tidak dibolehkan. Ya, masjid hanya tempat untuk mengingati Allah, melaksanakan solat dan membaca Al-Quran. Ya, kemudian Nabi SAW minta seberkas air untuk membersihkan tempat tersebut. Ya, nampak tak? Jadi Nabi SAW sangat mengenali. Barangkali orang Badui itu tak tahu tu masjid. Dan memang dah menjadi kebiasaan, ya, kencing, ya, di atas pasir itu kebiasaan. Sebab lepas itu dia akan serak kering. Sebab masjid Nabi SAW lantainya adalah pasir. Ya. Jadi para sahabat pada persepsi mereka adalah masjid tempat yang bersih untuk beribadah, tidak boleh dinajisi. Benar tindakan mereka, tapi cara mereka itu tidak sesuai dengan Arab Badui. Arab Badui yang tidak berpendidikan, tidak mengetahui tentang itu adalah masjid. Maka Nabi SAW ajar satu pelajaran yang sangat agung. Ya, maka pelajarilah. Dan begitulah akhlak yang lain yang tak terhitung banyaknya yang berkaitan dengan akhlak Nabi SAW. Lihat akhlak Nabi SAW bersama anak kecil. Ya, akhlak Nabi SAW bercanda, sebagaimana kita baca dalam Syama'il Al-Muhammadiyah tentang seorang nenek tua datang, ya, minta masuk syurga. Nabi SAW kata, ya, orang tua tak masuk syurga. Lalu nenek tersebut pergi dan keadaan menangis. Lalu Nabi SAW perintahkan pergi, ya, kepada para sahabat untuk bagi tahu pada nenek tersebut, ya, di dalam syurga tidak ada orang tua, semua menjadi muda. Nampaklah Nabi SAW, ya, menunjukkan akhlak sambil bergurau dengan seorang nenek tua. Itu pelajaran. Tapi gurau Nabi SAW bukan gurau yang melampaui batas, tapi bergurau yang dipagari dengan akhlak yang sangat agung. Ya, bergurau tapi mengandungi pengajaran yang sangat besar. Jadi, ya, akhlak adalah perkara yang hendaklah kita berusaha untuk memilikinya. Sebab itu Nabi SAW padanya, ya, terkandung seluruh akhlak-akhlak yang mulia. Cuba kita lihat Nabi SAW, Allah hiasi dirinya dengan apa? Seperti sifat pemalu, sehingga mengalahkan malunya seorang gadis pingitan. Ya. Nabi SAW seorang yang sangat dermawan, walaupun Nabi SAW seorang yang, ya, fakir, yang zuhud. Sehingga Nabi SAW, kita belajar tentang Syama'il Muhammadiyah rumah tangganya, sehingga sebulan rumah Nabi SAW tak berasap dapurnya, tak ada makanan. Kerap Nabi SAW berpuasa kerana tidak ada makanan. Makanan pun ala kadar. Ya, kadang hanya ada tamar, kadang hanya ada roti, tak ada kuah. Kadang roti makan dengan cuka. Itulah makanan Nabi SAW. Tapi Nabi SAW tak pernah mengeluh. Ya, kita makan sedap pun mengeluh. Ya, terlebih makan pun mengeluh. Apatah lagi kalau tak ada makanan, makanan tak sedap, lagi mengeluh, mencaci maki lagi makanan. Dan begitulah seterusnya. Nabi SAW seorang yang sangat pemberani, menyatakan kebenaran, tak pernah berbasa-basi dengan orang kafir musyrikin dan hal yang berkaitan dengan hak-hak Allah Ta'ala. Nabi SAW sangat menepati janji. Tengok ketika peristiwa hijrah, Nabi SAW diamanahkan untuk menyimpan harta benda, ya, bagi setengah orang kafir musyrikin yang menitipkan barang padanya. Kaum kafir musyrikin berkomplot nak bunuh Nabi SAW. Ketika Nabi SAW nak berhijrah, pesan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, pulangkan kembali, ya, barang-barang yang mereka titipkan padanya. Tepati janji tak? Sangat amanah lagi menepati janji. Tak guna peluang itu, padahal boleh saja dengan alasan mereka nak bunuh aku bawa barang mereka ini. Tapi Nabi SAW tak lakukan demikian. Ya. Dalam perjanjian Nabi SAW tak pernah mungkiri. Yang memungkiri adalah musuhnya. Ya, orang kafir musyrikin mungkir janji. Ya, orang Yahudi juga mungkir janji dalam perjanjian. Tapi Nabi SAW tak pernah memungkiri janji. Maka kita begitu juga, wajib bila berjanji jangan memungkiri janji. Nabi SAW suka membantu. Jika Nabi SAW tak mampu untuk membantu, Nabi SAW akan cari jalan untuk mencari orang lain membantu bagi pihak orang tersebut. Tak akan kata Nabi SAW, ya, sebab itu Nabi SAW bila diminta bantuan, Nabi SAW tak tinggalkan orang itu pergi dengan tangan kosong. Nabi akan cari sampailah tertunai hajat orang tersebut. Ya, Nabi SAW seorang yang sangat sabar, memulihkan anak yatim, ya, selalu menjaga kehormatan dan kesucian diri dan pelbagai lagi. Masya Allah. Berkata Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah tentang akhlak Nabi SAW.
Dalam diri Muhammad SAW terdapat perpaduan antara ketakwaan kepada Allah dan budi pekerti yang luhur. Ketakwaan akan memperbaiki hubungan hamba dengan Rabbnya, sedangkan akhlak mulia akan memperbaiki hubungannya dengan sesama. Jadi takwa ini akan melahirkan kecintaan Allah pada dirinya, dan akhlak mulia akan memunculkan kecintaan manusia terhadapnya. Dan Ibu Umar radhiyallahu anhu menegaskan bahawa Rasulullah SAW tidak pernah berkata kotor, berbuat keji, atau berpura-pura sekadar untuk membuat orang lain ketawa. Cuba bayangkan dengan akhlak ini dengan akhlak sebahagian daripada umat Islam, termasuk kita. Jauh. Ya, jauh. Jauh sekali. Padahal Nabi SAW adalah contoh teladan kita. Ya, berkata kasar, ya, menggunakan istilah-istilah yang tak sepatutnya kita pakai dalam perbicaraan harian. Ya, dan banyak lagi. Tidak amanah, khianat, tak menepati janji, menipu. Ya, daripada paling atas para pemimpin sampai kepada orang bawahan. Ya, tidak memerhatikan hal ehwal rakyat, tidak mendengar keluhan rakyat. Ya, tidak mencari jalan bagaimana untuk membantu kesulitan rakyat. Padahal rakyat banyak sekali mereka menghadapi kesulitan-kesulitan hidup. Banyaknya alasan-alasan yang dibawakan. Wahai para pemerintah, ya, kamu tidak pernah merasa kesulitan, senang. Ya, dengan segala keistimewaan, fasilitis yang diperolehi, dengan gajinya yang mahal. Contohilah para pemimpin, ya, umat Islam. Kepimpinan Nabi SAW, kepimpinan Khulafa Ar-Rashidin, sehingga mereka sangat takut di hadapan Allah. Sebagaimana Umar radhiyallahu an menjalankan tanggungjawabnya dengan penuh saksama. Dia berjalan di malam hari untuk mengambil tahu tentang keadaan rakyatnya, sehingga dia sendiri yang membantu seorang wanita tua, ya, di malam hari membantu. Ya, itulah dia para ulama, para khalifah yang berjalan di atas jalannya akhlak Nabi SAW. Begitu juga para ulama. Ya, di samping mengajar, bukan hanya mengajar, juga mengambil tahu tentang hal ehwal. Ya, para murid-muridnya, menyantuni mereka, membantu mereka, ya, sekadar yang mereka mampu. Inilah dia tugas, ya, setiap orang. Ya, kewajipannya dalam menunaikan hak yang berkaitan dengan akhlak. Baik, kesimpulannya, apakah faedahnya kita memiliki akhlak yang agung? Tentunya perbahasan tentang akhlak ni luas cakupannya, iaitu bagaimana cara nak meraih akhlak yang mulia. Ya, apa faedahnya? Ya, faedahnya sudah tentu adalah mendapat redha Allah. Orang yang memiliki akhlak yang mulia, mereka akan mendapat keredaan Allah dan kecintaan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhlak yang mulia tentu akan menghapuskan dosa-dosa mereka. Akhlak yang mulia tentu akan mendapat pengampunan daripada Allah. Akhlak yang mulia akan menjaga dirinya daripada sebarang keburukan-keburukan. Ya, yang tentu akhlak yang mulia itu akan membawa dia kepada kedekatan dengan sesama manusia. Ya, dan banyak sekali, ya, kebaikan-kebaikan yang terhasil daripada akhlak yang mulia. Kesimpulannya, akhlak yang mulia akan membawa kepada masyarakat yang hidup dalam keadaan harmoni, aman, bahagia, tenteram, dan pelbagai lagi. Sungguh luas sekali faedah-faedahnya. Ya. Dan bagaimana pula cara untuk meraih akhlak yang mulia? Tentu banyak jalannya. Ya, dan inilah yang wajib kita beri perhatian, supaya diri kita, ya, anak-anak kita, isteri-isteri kita memiliki akhlak yang mulia. Yang pertamanya, wajib dia mengikhlaskan diri, ya, kepada Allah, agar Allah berikan dia akhlak yang agung. Wajib ikhlas dia. Sebab hati yang bersih, maka akan terhasillah akhlak yang mulia, sifat-sifat yang terpuji. Yang kedua, hendaklah dia memohon kepada Allah agar Allah memurniakan dan menghiasinya diri dengan akhlak yang mulia. Contoh, ya Allah, perbaikilah lisanku, ya, lisan agar berbicara dengan, ya, bicara yang baik. Ya. Minta kepada Allah agar Allah hiasi kita dengan ketakwaan. Itu akhlak yang mulia. Contoh, Nabi SAW mengajar kita doa, iaitu Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Doa yang pendek, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah memperbaguskan rupaku, maka perbaguskan jugalah akhlakku. Allah jadikan kita, ya, sempurna seluruh tubuh badan, atau barangkali ada sedikit ketidaksempurnaan, tapi kita mohon agar Allah
sempurnakan akhlak kita. Betapa banyak orang yang tampan, cantik, ya, menawan, tapi akhlaknya buruk. Ya, tiada guna dirinya. Ya, sebab itu minta doa kepada Allah. Kerana nanti kita akan temui hadis yang memerintahkan untuk kita berdoa kepada Allah. Iza sa'alta fas'alillah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Selepas hadis ini. Selepas hadis ini kita akan temui hadis ini. Bila kamu meminta, minta kepada Allah. Ya, minta kepada Allah yang paling utama adalah 3 perkara. Agar Allah kurniakan kita akidah yang benar. Agar Allah kurniakan kita berbuat ibadah yang benar. Agar Allah kurniakan kita akhlak yang agung. Akhlak yang mulia. Ya. Dan Nabi SAW ajar banyak tempat ni. Contoh dalam bacaan doa iftitah, di antara doa iftitah daripada pelbagai variasi yang diajar oleh Nabi SAW. Ya. Nabi SAW mengajarkan salah satu doa iftitah dalam solat, Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta isrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk untuk meraih akhlak yang terpuji. Sungguh tiada yang dapat menunjuki kepada akhlak yang terpuji kecuali Engkau. Dan palingkanlah dariku akhlak yang buruk. Sungguh tiada yang dapat memalingkan akhlak yang buruk dariku kecuali Engkau. Ini bagus ni. Doa iftitah ni kita baca dalam solat. Jadi sesekali kita baca doa iftitah yang ini. Sebab kita dari kecil sampai besar membaca doa iftitah yang sama. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ya, dan seterusnya. Ya, maka kali ini kita baca, ya, doa iftitah yang ini pula. Tapi doa iftitah tidak boleh digabungkan. Ambil pelbagai variasi digabungkan. Ya tak, baca satu-satu. Barangkali kita baca doa iftitah ini ketika solat sunat. Ya, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq la yahdi li saniha illa anta isrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Baik, cari, ya, dan hafal, ya, doa iftitah tersebut. Memohon doa kepada Allah untuk memiliki akhlak yang mulia. Ya. Baik. Kemudian cara yang lain bagaimana untuk meraih akhlak yang mulia? Sudah tentunya jalannya adalah menuntut ilmu. Jalan menuntut ilmu. Baca kitab-kitab seperti kitab Adabul Mufrad, kitab Riyadhus Salihin, Kitabul Jami' daripada kitab Bulughul Maram. Ya, dan kitab-kitab lain yang dikarang oleh ulama khusus berkaitan dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada satu buku yang bagus namanya Encyclopedia Akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikarang oleh, ya, Mahmud Al-Misri hafizahullah taala. Very komprehensif, menghimpunkan bab yang berkaitan dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Baik. Yang seterusnya untuk memiliki akhlak yang mulia adalah memperbanyakkan amal soleh. Ya, amal soleh. Amal soleh itu tanda akhlak mulia. Ya. Memperbanyakkan, mempertingkatkan. Di samping yang wajib, buat yang sunat. Ya, yang kita mampu, berusaha semampu mungkin. Ya. Dan memperbagus amalan kita itu. Solat umpamanya, dia adalah akhlak kita dengan Allah. Maka lakukan solat itu dengan penuh khusyuk, penuh tawaduk, penuh pengharapan, penuh penghayatan. Ya, begitu juga puasa contohnya. Lakukan puasa itu dengan cara yang terbaik. Ya, jangan, ya, kotori, ya, berlapar berdahaga itu dengan perkara yang dilarang seperti bermulut kotor. Sebab itu, ya, dalam puasa ini sering diingatkan tentang perkara yang berkaitan dengan lisan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yada' qaula zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu." Sesiapa yang ketika puasa tapi tak meninggalkan perkataan dusta dan perbuatan tercela, maka Allah sama sekali tidak peduli dengan usahanya meninggalkan makan dan minumannya itu. Ini kan akhlak. Jadi setiap ibadah ini semuanya adalah dikaitkan dengan akhlak. Semua hal yang berkaitan dengan akidah, ya, dikaitkan dengan akhlak. Jadi apa saja perintah Allah, ya, kemuncaknya adalah akhlak. Ya. Jadi ibarat sepohon pokok, akarnya yang tak kelihatan adalah iman. Ya. Batang, daun, cabang, ranting adalah Islam.
buahnya adalah akhlak. Maka nak tahu seorang itu berada pada jalan yang benar, maka lihat akhlaknya. Akhlaknya selaras dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Jalan seterusnya nak memiliki akhlak mulia bagaimana? Belajar, ambil contoh, dan berteman dengan orang-orang yang soleh, orang-orang yang memiliki akhlak yang mulia. Ya, ini kita dah sebut sebelum ni hadis, dan hadis yang berkaitan dengan perumpamaan Nabi SAW. Ya, masalul jalisis salih wal jalisis sau'i kamasali sahibil misk wakiril haddadi la ya'damuka min sahibil misk imma tashtarihi au tajidu rihahu wakirul haddadi yuhriku badanaka au saubaka au tajidu minhu rihan khabisah. Nabi SAW mengajarkan pada kita tentang hal ini. Perumpamaan kawan atau teman yang baik dan teman yang buruk adalah seperti penjual minyak wangi dan tukang besi, pandai besi. Tu, nak kawan dengan orang akhlak mulia, akhlak buruk ni seperti orang yang berkawan dengan tukang kimpalan besi tu, tukang kimpal. Ya, kerja kimpalan tu. Dan atau penjual minyak wangi. Adapun penjual minyak wangi, ya, boleh jadi dia akan menghadiahkan kepadanya minyak wangi atau kamu membeli darinya. Ya, kalaupun tidak demikian, kamu akan mencium aroma wangian dia. Tak beli, tak dapat. Tapi bila duduk kedai dia dapat wangian. Keluar tu tiba-tiba rasa wangi aja. Sedangkan tukang besi ni, juru kimpan, welder dia panggil. Boleh jadi dia membakar tubuhmu. Ya, percikan api tu. Atau membakar pakaianmu. Kalau tidak demikian, saya kamu akan mencium bau busuk darinya. Keluar daripada tempat kimpalan, ya, api banyak, berapi-rapi, bau busuk badan. Tu dia. Jadi, nak memiliki akhlak yang mulia, berkawanlah dengan orang yang soleh. Tapi apa kriteria orang soleh itu siapa? Siapa orang soleh itu? Yang pertama, mereka adalah orang mukmin. Mukmin. La tusahib illa mu'minan. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Janganlah kamu berteman kecuali dengan seorang mukmin. Dan janganlah makananmu dimakan kecuali dari orang yang bertakwa. Tu. Yang kedua, bukan orang bodoh. Ya, akhlak mulia tapi bodoh. Rosak. Ya. Sebab teman yang bodoh akan mengantarkan kita kepada kebinasaan. Yang ketiga, mukmin tu dia berakhlak mulia. Ya, memiliki sifat-sifat yang mulia. Yang keempat, mukmin itu bukan pelaku bid'ah. Sebab nanti akan membawa akhlak yang buruk dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian bagaimana lagi cara untuk kita meraih akhlak yang mulia? Iaitu menelaah dan mengkaji. Meneladani, membaca biografi orang-orang yang soleh. Macam tadi, kita tunjuk dua contoh biografi orang soleh. Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah dan Buya Hamka rahimahullah. Banyak lagi. Ya, tapi itu yang dekat, yang mudah kita tangkap. Ya, para ulama kita boleh ambil faedah daripada mereka. Ya, guru-guru kita, syekh-syekh kita, ya, mengajarkan kita contoh yang bagus. Ya, saya terbaca satu buku yang ditulis oleh Al-Ustaz Dr. Firanda Hafizahullah Ta'ala. Daripada mana? Daripada Radio Roja ke Madinah. Kisah perjalanannya, pertemanannya dengan gurunya yang tercinta dalam bermusafir, yaitu Syekh Abdul Razak Muhsin Al-Abbad Hafizahullah Ta'ala. Sungguh membaca buku itu banyaknya faedah tentang betapa akhlak yang mulia yang dicontohkan oleh gurunya. Ya, sungguh memiliki akhlak yang sangat agung. Baca buku itu, bagus sekali. Ya, kerana akhlak seseorang itu secara hakikinya akan diketahui jati dirinya ketika bermusafir. Nak tahu seseorang itu akhlak bagus atau tidak, kita berjalan dengan dia dalam bermusafir, maka kita akan ketahuilah akhlaknya. Sebagaimana Umar radhiyallahu an menasihati seseorang. Ya, adakah kamu telah kenal dia? Ya, aku kenal dia. Ya. Adakah kamu pernah bermusafir dengannya? Belum pernah. Kamu belum kenal dia. Bermusafir dulu dengan dia. Sebab apa? Dalam musafir ini akan terserlah, ya, dirinya yang sebenar. Ketika sulit, kita tengok macam mana dia berurusan dengan kita. Ya. Ketika dia tidur bersama kita, kita tengok macam mana cara tidur dia. Ya. Adakah dia, ya, menunjukkan akhlak yang mulia?
Ketika dia bangun, adakah dia kejut kita? Atau dia bangun dia saja? Ketika makan, bagaimana dia melayani makanan? Adakah dia berbelanja kita? Atau dia makan ya secara dia sendiri, penting diri dia aja? Ya, dan banyak lagi yang kita lihat. Maka itulah dia akhlak. Ya. Sebab musafir adalah kesulitan dan kepayahan. Jadi orang akan diketahui bila diuji dengan kepayahan. Ya. Begitu juga orang akan diuji bila dengan kesenangan. Dulu dia susah, dia best friend kita. Tapi bila Allah uji dia dengan kesenangan, dia jadi musuh kita. Tak kenal lagi dah. Tak peduli lagi dah. Ini dia. Ya, akan tersedahlah akhlak yang sebenarnya. Kemudian yang seterusnya adalah iaitu bersungguh-sungguh. Segenap kemampuan dia untuk memiliki akhlak yang mulia. Ya, dia polish diri dia. Ya, ibarat ya batu. Kemudian dipolish lama-lama berkilat. Digilap sampai betul-betul ya berkemilauan cahayanya. Iaitu dia bermujahadah ya untuk memperbaiki dirinya agar memiliki akhlak. Kalau dulu barangkali dia tak dapat menjaga lisannya, jadi dia latih ya untuk lisannya berbicara bila perlu. Dan jika berbicara perkara-perkara yang mendatangkan manfaat. Jika tidak, dia akan diam. Itu kan hadis sebelum ni. Ya, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Kemudian dia mesti memiliki kemahuan keras dan cita-cita tinggi. Ya, untuk memiliki akhlak yang mulia. Dan yang ke-10, yang seterusnya, iaitu dia berusaha untuk sentiasa setiap harinya membuat penilaian terhadap diri dia. Sejauh manakah pencapaian dia dari sudut akhlaknya? Akhlaknya dengan Allah, akhlaknya dengan sesama manusia. Ya, maknanya dia buat self evaluation, muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu qabla an tuzanu. Sebagaimana kata Umar radhiyallahu anhu, hisablah diri kamu, muhasabahlah sebelum kamu dihisab ya oleh Allah Taala nanti. Timbanglah amalan-amalan kamu sebelum amalan-amalan kamu ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hebat. Inilah dia ketelitian seorang yang memiliki akhlak yang agung. Ya, dan yang terakhir, jadi antara sekian banyak, yaitu sentiasa mengingati kematian dan takut akan su'ul khatimah. Ya, ingat kematian. Jadi dengan ingat kematian, kita akan pasti berhati-hati di dalam berakhlak. Ya. Dengan mengkhawatirkan su'ul akhlak, su'ul khatimah, kita akan berhati-hati di dalam setiap gerak-geri perlakuan kita, iaitu akhlak. Ya. Jadi ini adalah muhasabah ya, dan mengingati kematian adalah salah satu jalan cepat untuk kita membuang sifat-sifat yang tercela dan memasuki sifat-sifat mahmudah. Ya, masya-Allah. Banyak sekali jalannya. Jadi dan terkhususnya bagi kita yang berada pada usia ya yang sudah ya lanjut, maka hendaklah kita lebih berhati-hati dengan usia kita. Ya, dengan itu akan lebih mendorong kita untuk melakukan ketaatan. Pernah satu ketika Fudail bin Iyad bertemu dengan seorang lelaki. Ya, Fudail bin Iyad rahimahullah bertanya padanya, "Berapakah usia engkau?" Lalu dijawab, 60 tahun. Kalau begitu, perjalanan engkau menuju kepada Allah sudah hampir sampai. Perjalanan hidupmu sudah hampir sampai ke matlamatnya, destinasinya. Lalu lelaki itu menjawab, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lalu Fudail bertanya, "Apakah kamu faham apa yang kamu sebut tadi?" Lalu dia mengatakan, "Ya." Ya, katanya, ya, "Sesungguhnya aku hanyalah hamba Allah dan aku pasti kembali kepadanya." Kemudian Fudail mengingatkannya lagi, "Wahai saudaraku, ingatlah, orang yang mengetahui bahawa dirinya hanyalah hamba Allah dan pasti kembali kepadanya, ia harus pula menyadari bahawa dirinya pasti akan berdiri di hadapan Allah dan akan ditanyai tentang amal-amalnya. Dan orang yang mengetahui dirinya akan ditanya, dia pasti akan mempersiapkan jawapannya." Lalu laki-laki itu menangis. Ya, di sela-sela tangisannya dia berkata, "Wahai Fudail, lalu apa yang patut aku lakukan?" "Mudah saja," jawab Fudail. "Apakah dia?" "Beritahukan kepadaku semoga Allah merahmatimu." Ya, lalu Fudail pun menasihatinya, "Isilah sisa-sisa usiamu dengan perbuatan yang baik. Ya, nescaya Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu yang lalu. Kerana jika kamu mengisi sisa usiamu itu dengan perbuatan buruk, nescaya kamu akan dihukum atas dosa yang sudah lalu dan yang tersisa dari hidupmu." Ya, jadi amal yang baik apa? Salah satunya adalah akhlak yang mulia. Berapa ramai manusia yang menghabiskan malamnya
dengan ketawa-ketawa berpoya-poya. Ya, namun ketika paginya tiba-tiba dia sudah diusung di atas kerandanya menuju ke alam kubur. Ya, sungguh ini satu peringatan yang sangat mengetuk hati kita. Ya, semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang sentiasa membuat persiapan dan sentiasa menyediakan persediaan untuk menghadapi hari kematian. Karena dunia adalah sementara. Dunia kita akan tinggalkan. Yang akan ikut kita nanti adalah amal-amal soleh. Semoga Allah jadikan kita orang-orang yang membuat persiapan dengan bekalan amal soleh, dan bekalan amal soleh yang paling besar tersimpul padanya yaitu yang terkandung dalam hadis ini, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dan persiapkanlah perbekalan, dan sebaik-baik perbekalan adalah takwa kepada Allah. Dan takutlah kepada aku, bertakwalah kepada aku, wahai orang yang berakal. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita manfaat yang sebesar-besarnya daripada hadis yang sangat agung ini, yaitu kalam Nabi SAW yang sungguh ringkas syarat makna. Ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada, dan iringilah perbuatan maksiat dosa dengan ketaatan dan kepatuhan, dan berakhlaklah dengan akhlak yang mulia, kerana akhlak mulia adalah ganjarannya syurga. Bertakwa kepada Allah, ganjarannya syurga. Bertaubat daripada kemaksiatan, ganjarannya adalah syurga. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita kesemuanya di dalam syurga Firdaus bersama dengan pengarang kitab ini Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, bersama dengan Nabi SAW yang wasiat-wasiatnya kita baca sampai saat ini. Mudah-mudahan Allah akan sampaikan kita pada wasiat yang terakhir, yaitu wasiat yang ke-42. Dengan itu sempurnalah kita mengambil faedah daripada wasiat-wasiat yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Semoga dengan itu Allah menghimpunkan kita kesemuanya nanti di dalam surga Firdaus ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.